Sergio Aguero kekal bersama Sri Pahang FC untuk 2 tahun lagi. Penyerang naturalisasi kebangsaan, Sergio Aguero hari ini diumumkan oleh pihak kelab Sri Pahang FC akan kekal bersama Sport Tok Gajah untuk tempoh 2 tahun lagi. Beliau merupakan penyerang buat Sport Tok Gajah kurang membuat penampilan musim lepas ekoran kecederaan yang dialami oleh beliau. Beliau hanya tampil 14 penampilan bersama Sri Pahang musim lepas dengan menjaringkan 5 gol dan 5 bantuan gol. Dengan berita Aguero akan kekal ini menghapuskan khabar angin yang sebelum ini menyatakan beliau bakal berhijrah ke Liga 1 Indonesia apabila dikaitkan dengan beberapa kelab di sana. Walaupun beliau bukanlah nadi di bahagian serangan ataupun bahagian tengah, namun penampilan beliau amat membantu di kawasan tengah pasukan serta meringankan tugas Azam Aziz. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.